Okey, Jebon, kita kat mana ni, Jebon? Kita ni dalam hutan. Saya tidur. Aku tak kupau. Aku tak kupau. Aku tak kupau. Kami tak kupau. Oh, tahniah. Okey. Track pertama, Cik Yan. Ha. Apa? Macam mana boleh track ni, Cik Yan? Entahlah. First class, first strike. Tiba-tiba ya. Tiba-tiba je. Mantap. Terbaik.